Ada kui nak kaidan si nanti dah hantar pasal anugerah Max Kinwar chapter deh. Pas tui dan lido sani dan lah pada hado jis dah hantar deh lah. Ada ina benzak kes bezak eh di sini dah kaza. Jawaban jok kes bapa nak senggo. Di kaya hati nih tuh ah, jadi kita tuh kui ting. Nah, kaya kau sih kaza ada deh. Ah, di sini eh ya eh. Kadang juga itu nak ane nak dekah hado juga nanti nak nanti ane lah sejauh kon, tak nolak sos pakai cuci David Jan sejauh ni. Ado nana itu nak ane sini ah jadi susu pun jadi kudos sejauh shock, betul no cendek sejauh ni. Ado ane eh ya eh bang cokis, tapi nanti ada start that was important.